Today we're going to discuss we continue discussing on the next uh, thing that i have been uh, because we stopped here uh, engineering professional bodies last time uh, in our tutorial session we stopped at engineering professional bodies in Malaysia. Uh, but actually this part actually we, we should cover in tutorial section uh, session tutorial session uh, but not in lecture. I'm going to explain to you there are certain there are a few things that I have to uh, in, introduce to you there are certain uh, there are certain topics in the topics we have uh, like in chapter 1 we have 1.1 uh, 1. 1, 1. 1.2 1. 1.3 and so on and then there is what we call as subtopics okay, and then i prefer blue color Alright, so for each topic for each chapter are the subtopics all right? So, with these subtopics, um, there will be for each sub subtopic like 1.1, 1.2, and then this 1.1 here will have several learning outcomes that you should know already. Okay, so we have more learning outcomes A, B, and C. All right, so these learning outcomes A, B, C, and then this as well, chapter one. So not everything will co be covered in tutorial, and not everything will be covered in lecture. So this is not like, like your school uh, school, uh, school times where everything covered in class. So different things will be covered in uh, different, uh, uh, different type of mode, learning modes. Okay. So I'm gonna show you later on which topic that covers with under in your lecture, and which topic with subtopics or learning outcomes will be covered in your. Uh, tutorial so so let me emphasize here in Malay so in case some of you might not understand okay so dalam kita punya tutorial dengan lecture ada topik ada subtopik tertentu saja akan cover dalam lecture subtopik tertentu saja akan cover dalam kita punya tutorial dan not just subtopik learning outcome kadang-kadang 1.1 still ada dalam lecture 1.1 also we can still have in our tutorial Cuma dalam tutorial mungkin C saja. Uh, dalam learning outcomes untuk uh, untuk lecture uh, untuk lecture akan cover A dengan B. Tutorial akan cover C. Uh, ini yang sekarang ni lah. So A dengan B saya dah cover itu hari but I have taught you in tutorial session which is as I said because that is our first session so I will go I start with that lah because it's our first but after this kita akan kita akan start balik ikut yang sepatutnya the right system where in our lecture we we'll only cover the lecture punya top sub topic learning outcome ataupun pusat topik sub topic ah uh, sorry learning outcome lah learning outcome dalam uh, lecture untuk lecture saja yang learning outcome dalam tutorial tutorial saja okay and then you will ask so what's the difference ada beza ke alright so this is what the difference kenapa why why I'm telling you this okay in lecture in your lecture what you have learned or what you should learn in lecture which is from the learning outcome in lecture only in lecture mode semua yang masuk dalam lecture ni akan keluar dalam you punya UPS Okay awak ada UPS 1 UPS 2 UPS 3 ok alright Nanti saya akan terangkan awak dia ada, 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 kenapa lecture ni ialah subtopik yang ada CLO1 dan soalan level dia adalah C1 and C2 I know this is not technical But class you have to know Because in your university level Awak akan jumpa benda lagi semula And this is important lah untuk awak tahu Okay you know like Before this in your sekolah ke Time awak belajar dulu kan You know you panggil You spot question Okay ni masuk tak, ni masuk tak, ni masuk tak, ni masuk ke tidak So in matriculation You have to understand the system So that you can by your own self The question The kind of question that can come up Yang mana nak baca Untuk persediaan awak Okay lectures We're not telling you everything lah Okay ah, Macam Okay ni masuk eh baca-baca ah, That is school uh, level Now you are matriculation level You need to know the system Okay or Yang akan keluar CLO 1 saja. So you have to know What is CLO 1 You have to know What is C1 What is C2 Okay but this one Saya akan terangkan kemudian Don't worry Don't worry eh. Jauh lagi kita punya test <laughs> Okay eh So, Saya aje introduce so, so that you know lah But if you want to know You find you to look at uh, By yourself Ataupun mungkin ada lecturer Yang dah pernah explain kat awak dalam Fizik uh, ke chemistry ke uh, That's good lah Alright So anyway your PS1 If you still remember It will cover your 20% Okay PB 40% UPS Akan ambil average 20% So UPS1 akan 20% 20% 20% okay, ambil average lah average so this can will contribute to your UPS. 20% and then and then your final test your PSPM okay final test written exam this is 40% another 40 so this one you can get before your test you already know how many percent that you get out of 60% um, berapa akan dapat so then awak boleh prepare lah untuk your final test so yang final test ni mana yang cover so final, final test ni ya akan masuk dalam dipanggil CLO2. Kat mana? Semua topik yang cover dalam semua learning outcomes yang keluar dalam tutorial. Yang awak belajar dalam tutorial, itulah yang akan di-test dalam your final dan level of question adalah C3 and C4. <laughs> CLO2. Okay, never mind about the things. Cuma saya nak beritahu awak untuk final test. Yang penting awak kena tahu, yang final test, apa yang belajar dalam tutorial, tutorial topics akan keluar dalam dalam your final yang PSPM, your final test. Apa yang dalam lecture, yang belajar dalam lecture, learning outcome dalam lecture ialah sepatutnya akan keluar dalam UPS. Okay, where UPS 1 akan cover chapter 1 and chapter 2. Oh, chapter 2 kali. CH1 and CH2. Okay, ha, senang je UPS ni. Okay. CH uh, chapter 2, uh, sorry UPS 2 akan cover chapter 3, chapter 4. Okay. So you see I'm giving you the big idea. So you now you, you know you have direction. Sama ni awak belajar, awak belajar dulu nanti bila nak test ni baru cerita tentang test. So I'm telling you test early in the beginning so that you know your direction. Kenapa awak belajar ni? Kenapa awak kena bagi attention yang ni? So again I repeat kita punya learning outcome here actually this one eh. There are three learning outcome for chapter 1.1. Subtopic 1.1 ni introduction to learning there are actually three subtopics Okay, mungkin awak boleh catat mana-mana. Define engineering this is TLO1. Maknanya test kat mana ni kelas? UPS ke APSPM? That's good. Yes, UPS. Chapter 1, chapter uh, sub learning outcome ni pun ialah TLO sorry, TLO1. So, akan keluar kat mana? Kat mana keluar? UPS. Alright, and then chapter 3 Ni ClO2 Oh Excuse me Ni keluar kat mana Final exam Yang ClO1 belajar kat mana Lecture And this one In your Tutorial So Tak semua yang akan cover dalam lecture Tak semua yang akan tutorial. Tapi mostly Biasanya saya akan campur-campur juga But I will have to emphasize lah Mostly Most of the time Ada beza lah Okay eh So I have covered CL1, CL2 Cuma okay satu lagi yang saya sebut tadi Jenis soalan Ada C1, C2 Kemudian ada C3 And C4 Betul tak? Jenis soalan Type of question Okay ha, uh, Ni tentang yang awak tahu So CLO1 akan cover C1, C2 CLO2 akan cover C3, C4 punya soalan Mana ini dalam lecture Ini dalam tutorial Simple eh Ini dia summary dia Okay Serabut sikit lah Okay So C1, C2 ni soalan yang untuk penghafalan Dia akan test awak punya Faham Faham set level 2 C2, faham And C1 ialah hafalan Memorization so, Maksud dia soalan C1, C2 ni soalan macam uh, Define Senaraikan list uh, Simple question lah Okay, simple question List out uh, Senaraikan uh, Mungkin describe sikit Okay, but C3, C4 like apply application question. So C3 means application, C4 means analysis, analyze. So C3 ni macam soalan macam soalan matematik. Dia bagi soalan nak kena solusi, sol solvekan soalan tu. You have to apply the knowledge untuk selesaikan soalan tu. So soalan kiraan jatuh dalam soalan C3, C4. Ataupun you kena guna, you kena create jadual, you kena bina, you kena analyse lah. Ah, solve the problem. Uh, analyze the problem. So kat mana cakap, macam nak tahu beza C1 dan C2, C3, C4 ni, dia punya pangkal soalan. Kalau macam ni, define, explain, list out, show that, uh, I can show that takde. Yang ni, compare, differentiate, solve, apply, ada uh, dia punya keyword dia. Alright, so itu saya punya selingan lah eh. Okay class, so in this section, saya akan, saya takkan cerita detail but I'm going to focus on a few a few bodies in Malaysia. So, class, if you if you if talking about uh, our civil law, if people uh, make a crime crime acts like robbery, murdering whatsoever, so these people okay will be handled by siapa? Orang ni siapa yang handle? Alright, so number one, police lah untuk tangkap. But who's gonna give any judgment? Siapa Siapakah bagi judgement untuk hukuman dan sebagainya? Yes, correct. Mahkamah lah. So ada kita ada banyak janji mahkamah. So what about engineering criminal? Isu ada engineering criminal ke? <laughs> yes, there is engineering crime. Alright, I give you an example. So let's say, give you an example eh. So kita ada engineer seorang engineer ni. Dia bidang bidang civil. Okay, kemudian ada kawan dia kata, bro kau nak job tak? Job ni bidang electrical Tapi kau boleh lah, kau civil boleh je, tak jauh sangat. Ambil lah job ni, buat design. Ha, ah, boleh lah, aku boleh buat kot. Okay, tu ni dia, dia pun buat, Civil ni pun buat. Kemudian dia hantar dekat klien yang tak tahu cerita, dia ingat dia, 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 dia sembang dengan orang ni. Rupanya dia dah sub kat orang ni. Okay, dia pun uh, siap dan dia pun dia pun buat lah projek dia tu siap. Projek dia tu siap. So, fit complete. So, A few months later Something terrible happen Mungkin dia buat plantation ke Plantation tu meletup Ooh. Okay <laughs> Meletup And then Several workers Ataupun uh, Customers ke uh, Injured Ataupun uh, Casual lah Ada casualties Mati ke Okay Several people mati Okay So Who's the Who's who's the person at fault In your opinion Who's the person in fault Siapa yang salah kat sini This one, this guy Alright, how about this guy? Tak salah Dia tak tahu Tapi dia buat bidang, bukan bidang dia Alright, anyhow So now we can have like argument kan Kita akan ada debatation So siapa yang kena langkis ni Kita lah sembang-sembang Tapi dalam reality siapa yang sembang benda ni Siapa yang betul-betul salah Siapa yang, kalau dia salah Berapa dia nak kena charge Kalau ni salah, siapa yang nak charge Okay, before dia buat salah Untuk sebelum dua orang ni boleh buat Okay so we work as prevention Kita ada polis kan Polis dia prevent daripada robbery berlaku Dia cubalah Of course lah tak, tak mungkin tak berlaku uh, Ni kan Tapi dia cuba prevent Siapa yang akan prevent sebelum ini berlaku Siapa akan prevent Siapa akan provide technical uh, Apa dia ajar tentang ethical Siapa yang akan pastikan dia orang ni berdaftar Ada ilmu uh, Okay you know like Let's say I have Okay saya pernah kerja civil engineer. Tapi katakan saya tak ada degree Siapa yang akan judge Siapa tahu saya tak ada degree Saya boleh tipu degree tu So there are so many things happening actually in engineering crime. <laughs> there are so many a way to be engineer apa criminal in engineering field. So who's the police and who's the judge? Uh, mahkamah lah atau pasal polis lah, polis. So polis lah. So, BEM is the number one. BEM. So saya akan gunakan term eh BEM. So kalau orang tanya awak jangan sebut board of engineers, awak sebut BEM. It's like bahasa pasar. Eh ni kau Contoh lain Bahasa pasar kita pun ha? uh, um, I don't know uh, Macam SOP lah SOP Tak sebut SOP Kita tak sebut Standard Operational Procedures Kita sebut SOP kan uh, So BAM is like that Kita sebut Bapak Revenue Kita sebut BAM Okay if you meet if Real engineers And then you talking about Eh hey, Is there any BAM Involvement in your company So dia dengar tu macam Uh oh, BAM Budak ni sebut BM kot <laughs> So mesti He or she Might Might Must be, must know something lah. Oh, okay, something like that. So I'm talking about Board of Engineers Malaysia. Alright, so Board of Engineers Malaysia, he, they works as the, let's see, the point here. Okay, the Board of Engineers is the statutory body, badan berbelem, berperlembagaan. So if you don't know any word, make sure you translate. Eh, cari part, translation dia. So statutory means perlembagaan, berperlembagaan badan yang. Ber, sorry, berperlembagaan. Sorry nak Berkanun berkanun Dia ada peluang, dia ada kuasa Diberikan mandat kuasa untuk mengambil tindakan lah Dalam, dalam mana? Dalam registration of engineers Okay, so role dia apa? Facilitate registration of engineers Like I said before I am, I can, anyone can be engineer And then anyone can fake their certificate as graduate engineer Yang habis belajar degree engineering So siapa yang nak pastikan dia orang ni betul-betul betul-betul uh, ni. So this guy here, this BAM here, dia akan pastikan registration ni Dia buat registrate orang yang, yang mengaku dia engineer ni Ialah orang yang genuine ni memang layak Okay bukan saya saja. And of course something like Eh saya belajar lah engineering Weh, okay I have a degree in engineering Okay which university that you go Ah, Saya pergi University of Zimbabwe Contoh lah kan And then you So Zimbabwe ni Contohnya dia tidak diperarkukan Dia punya level of Contoh lah saya bagi contoh bukan Zimbabwe lah Something like That university tak dia not, not not relevant lah dia tak bagi proper training you know, saja-saja je just nak bagi degree je dan in fact universiti pun tak ada pun sebenarnya okey so these people akan dia akan bekerjasama dengan universiti-universiti untuk tahu program apa untuk untuk pastikan program yang diberikan tu a uh, a uh, content yang diajar pada pelajar uh, it can it is accepted and is good enough uh, as a part for student to be an, a real engineer one day Ah, right. Okay, so degree awak ni kan sebarang-sebarangan lah. So make sure you masuk universiti nanti. Nanti saya akan cerita lebih detail. So ni BM antara, antara, fung, antara role of BM. And then regulate the professional conduct. So this is nothing like, something like tadi saya sebut tadi. Regulate. Dia memastikan lah, memastikan, mem, mem, regulate ni maksudnya not just memastikan dia pantau, dia bagi training, and it gives you so many, has so many things yang happening pantau, training, minta itu, minta itu dan sebagainya, hantar minta report. Okay. So, professional conduct ni means like something like that lah. Yang civil tadi tu. Orang civil tadi tu. Civil dengan electrical tu. Eh. Hey. Civil. Ni orang electrical. Orang electrical tu bagi job dekat civil ni. Eh, hey, kau ambil lah job ni. And then civil kata, eh, hey, you don't know eh. You know BM has trained us. Okay, make sure to conduct in ethical manner. I'm a civil engineer. I cannot take any electrical any electrical uh, design work. You know that. Alright. Okay, kenapa dia cakap macam tu? Oh, punya kat sana tu ada spy. Spy ni daripada BM. <laughs> so, he's, they're watching him. Okay, so dia tak terbaik kan. Okay, so something like that lah. So, makin BM ni dia pantau. Pastikan orang yang bekerja ni bertindak dengan benarnya. Even though, like civil engineer. He has knowledge. This civil engineer ada knowledge tentang civil engineering. And dia tahu, eh, project projek yang dia buat ni, bahaya. Tak boleh, tak selamat so dia, dia kena stop the project ataupun you know um something like you kena know, do something lah kena stop kena buat sesuatu kena baiki and sometimes it will give a loss to the company ah uh, maksudnya merugikan company tu ah uh, tapi because you know BAM is watching <laughs> uh, so ni so, so, contoh apa tindakan BM biasa buat uh, antaranya dia akan bagi kat ma uh, akhirnya makmal akan keluarkan dan dia denda dan sebagainya cuma BM akan bagi suggestion dan sebagainya so antaranya ialah direct license sebagai engineer. You cannot work as engineer for 5 years, for 10 years. Cannot be engineer at all. Cannot practice engineering uh, in engineering field. Sampai like lah. Okay. So, in order what? Why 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 BM ni penting? Dia nak pastikan safeguard the safety and interest of the public. Bayangkan jalan raya dibuat oleh engineer yang tidak beretika, yang tidak mematuhi peraturan-peraturan yang bersifat sambil lewa. What, have, what will happen to the to the road? What will happen to the building structures that we for public, out, be public use every day? Okay, so there will be so many casualties, damages, and so on. Okay, we don't want that. So BM, dia. Okay, so faham, eh? Tentang, So ada lagi function. BM niya, baca in in, uh, I think you have answered this, but uh, if you, if something if you need explanation, if you want, you can stop me and ask me in tutorial like, uh, session class. Okay. <laughs> Alright, another thing that I would like to emphasize here, ada Mbot sini, I boleh baca juga. So Mbot sama macam M uh, BAM, cuma tapi dia fokus pada teknologi. BAM fokus pada engineering. And then awak akan tengok nanti, we going to discuss a little bit more. What's the difference? Sir? what's the difference between engineer and technologies? Do they, uh, they are not, uh, are they the same? Uh, Alright, so that kind of question that I want to you to bear in your mind. Alright, so this function of Mbot banyak eh. Alright, and then uh, besides BM, there is actually another one which is IEM. So uh, one uh, BM is important in, in Malaysia as a professional bodies. Sorry, as a uh, agencies or professional bodies in Malaysia related to engineering. And there is another one which is Institution of Engineers Malaysia. Okay, make sure you alert with the abbreviation. Eh? Sometimes students confuse Institute of Engineering Malaysia. Bila soalan Please stand. What is IEM stands for? Okay, you know C one and C two question level. dia uh, so like so memorization. What IEM stands for? What BM stands for? Institution of Engineers, letak let, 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 uh, So, uh, so that's how your test will be C one and C two level. Anyway, so Institution of Engineers Malaysia, IEM. Okay, so if BM is talking about statutory, talking about law, uh, action, something like that, okay, IEM okay mostly they are to promote and advance science and profession of engineering okay something like uh, it's more about knowledge Okay, try to step, uh, uh, separate the knowledge uh, help the development of engineering field in malaysia so we used to use only autocad nowadays we have many other uh, software so i am will introduce will start will be the starting point uh, all right so even though like, i am also involved with students sudah so dia there, there are a few of my friends that have become IEM members okay, uh, again uh, uh, kat sini orang tahu eh IEM uh, not everybody can become the members only sele uh, selective select selected people that have because everybody yang masuk IEM ni mesti ada title IR to become the IEM uh, uh, members dia mestilah dia mesti professional engineer dia sama ada dua nak jadi I, nak jadi IEM members mesti professional engineer ataupun Once you masuk IEM Awak akan dapat Title IR So ada requirement Nak lah, jadi members Members of IEM ni Ada requirement uh, Once awak lulus Requirement tu And then you are Appointed as the mem, One of the members Of IEM Automatically Awak akan jadi Professional engineer Awak akan dapat Title IR Okay uh, so I have a few Of my friends that they are Members of IEM IEM MBM ni uh, dia, dia tak adalah Macam company Dia just Lebih pada Badan-badan berkanun lah Uh, government body, government indirectly government lah, uh, right? So, uh, I am ni talking about advancing the profession and then facilitate the exchange of information. So ada perubahan-perubahan berlaku. So I am is the first thing. So macam tadi uh, saya sebut tentang their involvement in students' life. So it, your degree level kalau you sambung kat Malaysia, awak akan you will be involved. You will see so many times. You will see uh, so you will get uh, you, will pay, you will be you will Participating with IEM programs, something like how to become good engineers, what to know, so they will help you uh, to get uh, to advance lah, your profession as an engineer. So here they are JTIEM you can read them. So something like to hold meeting, exhibition, and visit, and such other activities. Uh, activities and distribution may activities and I think is end to hold meeting, exhibitions, and visit. such other activities and decision may deem incidental or conducive to promotion or attainment of the profession of engineering Okay, ayat dia cenggana sangat lah kan so basically dia akan dia kena buat lah meeting ke dia buat pemeran ke dia buat uh, visit to company ke okay, like uh, something like Okay, I am want to visit uh, Petronas Plantation Oil and Gas in Kertih so dia orang buat itulah so dia orang akan in order to promote attain, uh, or attainment of the profession of engineering something like that To raise character, to promote honourable practice, to communicate So you can see lah IBM is it's more about like a police IM is more like um, Educating something lah, university lah ha, Macam tu, tapi university untuk yang orang yang dah bekerja uh, Dia bukanlah university tapi dia bersifat macam tu lah uh, But uh, I think IM is like Non-profit non something like that lah Okay, tapi hanging out so these are their objective So you have mindset And then this is more specific. Like IEM, BM, they are they are in they are, they cover engineering, engi any engineering field in general. So it can be civil, mechanical, electric, semua dalam tu. Tapi ini kita ada more professional bodies yang specifically macam this one is for civil engineers. IC, ICE, IEEE. -E. Okay, uh, Institute of electrical. So this for electrical lah, EE. And this is for mechanical, IMEC E, for chemical. So if you work as chemical engineer one day, and then you will know lah. Okay, you will be get involved with ICME so many times. Uh, most of the time. And then I make it the same, same thing as well. Okay, okay. All right, good question. So the question is, after we graduated in degree level, at degree level in engineering field Make sure you're Bachelor of engineering. Um, What do you have to do? Okay, so yes, before you can get a job, you must ensure that you are registered with B.M. Okay, register with BM as graduate engineers. Otherwise, you cannot practice your uh, the company. But no, actually, if you just graduated, if you are just graduated, and then mostly if you if you if you can you you can just go to for an interview. Don't worry. Uh, and then uh, apa nama tadi Awak boleh uh, jaga kerja, kerja dulu. So the company akan help awak lah. It, they will help you uh, to register as graduate engineers. So don't worry about that lah. Okay. Uh, but uh, much preferably lagi lagi untung awak. Nanti kalau uh, dalam interview kerja, awak sebut yeah, saya already, I have already uh, registered as graduate engineer. I have done that and I have this certificate. Awak dapat CJ nanti? So tunjuk so lagi tu added value lah. Oh, these people lah, this this person here, they are very fast. They are they really want to work and then, Okay, let's help him ataupun uh, we don't have to macam company akan cakap company akan fikir alright oh, I don't have to waste my time to help these people untuk ni because this guy already have uh, the certificate as graduate engineer. Uh, so that is added value but most of the times graduate engineer memang kebanyakan yang baru apply kerja tak ada tak, tak daftar lagi tapi once dah kerja nanti memang company akan bantu awak untuk daftar but so you can do by your own or you can you just wait with your company lah tapi awak still kena buat sendiri cuma lagi senang sebab nak jadi graduate engineer ni awak kena hantar dokumen So antara dokumen dia adalah CGL Engineering lah CGL Degree tu Where That sijil Degree tu Awak kena Apa namanya eh uh, CGL en, uh, Degree level tu Awak kena Kena approve it uh, Design Design ataupun Dicop oleh IR So, so not Not everybody has the opportunity uh, Untuk berjumpa dengan IR Setiap hari kan So awak kena berjumpa lah, kena pergi company mana-mana kan So mesti ya yes. segan nak, nak, nak kacau, tiba nak datang I nak mean, minta sign kan? Okay. So biasanya in practicality, in reality Kita dapat kerja dulu yang kita apply untuk kerja ni Tapi kalau boleh apply dulu sebagai graduate engineers Before you work Okay, but that one we will cover in chapter 1.4 in more detail 1.4, don't worry Kita akan masuk what is graduate engineers, what is professional engineers, apa beza Okay, I'm gonna get into one point two a little bit, types of engineering. So these are the learning outcomes. Uh, explain the role and job functions between engineers, engineers, technologists, and, and scientists. So here the thing that you want to uh, you want to pay attention at. Okay, please stop me if you have any any question. Okay. Uh, explain the role and job functions between uh, there sini. engineers. Ah, tak boleh. Alright, so three, eh? are three: engineers; dual engineering technologists. number two, engineering technologists. and number three, scientists. And then explain the engineering discipline and sub-discipline. In, this focus on discipline. Tadi, talking about role and job functions. Ni term deh, ni keyword dia. Roles. What is the role of engineers? What is the role of engineering technologies? What is the function? What are the functions of engineering technologies? Something like that. Here. Different. This this one is more engineering discipline. Keyword dia, discipline. Okay, what discipline? what are the engineering discipline? What are list out engineering sub disciplines? Uh, in mechanical number one, chemical, civil and electrical and electronic. Ada empat cover. So this one actually will be covered in SOCL CLO two. Hey, tak nampak eh, y'all. I see man. saya tadi saya setting untuk Discord Anyhow um, Ya yeah. Ni cover dalam co 2 Okay, this one is CO2 And this will be covered in CO1 So we're, talking, we're going to look at here Okay. So this is let's look at engineering team first. So these are the few things that you need to know what actually engin engineer. What is actually engineer? So before we go to uh, engineer and scientist and technologists, engineering technologists. Ada empat kat sini tapi kita nak tengok tiga je sini tadi. Uh, engineering, engineer, engineering technologists dengan scientist saja. Sebab ini dah ini yang kita tambahan sikit lah untuk awak tahulah. Okay. So we work as engineer Uh, if you still remember, I've given you a several uh, uh, examples. We have in engineering team. We have to work with so many people. Okay, there are in engineering team. There are engineers, memang real engineers. Other en scientists, other engineering technologies. semua ni. So a team, um, team means a group composed of members with a variety of complementary, Okay? experience. So basically in, in in this in this engineering team there are people members daripada background macam -macam lah. yang macam-macam lah pengalaman yang berbeza-beza, qualification yang berbeza-beza, skills yang berbeza-beza that contribute to the achievement of the objective. So again in our project kita nak capai objective lah, nak siap, selamat, jimat dan sebagainya. So in order to achieve to that point nak siapkan projek tu, okay, we have to work as a team. So dalam tu ada macam-macam. Right. In today's modern industry, a number of players are involved. So dalam ni memang Nowadays punya engineering team Memang inilah yang kita akan jumpa Dalam tu ada scientist, engineering Engineer, engineering technologists. These team players are Scientist, engineers, engineering technologists. Alright So Identifying, defining and communicating roles And ultimately is fundamental to a team's ability to deliver Okay so ini saya Saya nak bagi, saya nak simpulkan I want to summarize this one So this bit actually telling you that it is important for you to know to understand the difference because when you work you know who to refer if you have this kind of problem who we can refer to who have who has to cover this part who has to cover this part otherwise you will assume that everybody everything will goes back to engineer okay which you should know lah there are limit to engineer apa yang engineer tak boleh buat they have to pass to somebody else dan dia orang akan buat dia akan assist to complete in order to achieve the objective okay the objective Tengoklah JT tak apa banyak JT. Okay, so let's look at engineer. So engineer, this is their role. Provide efficient solution to the development of processes and product. So the keyword here, okay, engineer dia talking about process and product. Okay, development ni. Development process. Maknanya dia ongoing. Bila kata sebut, okay, class when I say development, it's ongoing. From the beginning, sorry, start, and then finish. So dia ada part lah, ada part 1, part 2, part 3. Contoh saya buat kata ke buat rumah eh. So buat rumah kena bersihkan tapak dulu. Okey, stage 1 bersihkan tapak, stage 2 korek ke, stage 3 letak konkrit untuk tiang ke, untuk tiang dulu ke, untuk beam dulu ke, untuk lantai dulu ke. So dia ada stage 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 dah, dia ada pecah pecahan So dia akan provide solutions. If you have any problem during this stage 1, dia akan provide solution. During stage 3 ada problem tak? dia akan yeah. berapa saiz berapa uh, banyak kita nak buat berapa batang besar berapa saiz dia berapa batang kita nak letakkan so this at here this engineer so engineer design material structures and system while considering the limitation imposed by practical regulation develop new better products and machines solve problems and focus on making things work more efficiently so ni antara dia lah eh hey, yeah, i think hmm. there's still more this one, one. yeah, okay, anyhow so ini antara tiga perkara lah So talking about solving problems, any problem and development. Okay, itu so engineer. Now we look at engineering technologies. Okay, engineering technologies dia apply kan engineering and scientific knowledge combined with technical skill to support any engineering activities. So nanti saya akan bagi contoh. Concentrate activities on applied design. Okay, using current engineering practice involved in product development, manufacturing, product assurances and program management. Okay, so berbeza dengan Engineer engineering dengan engineer ni agak sama, hampir sama tapi dia berbeza. Macam tadi tu, engineering ni saya bagi in, in, in general lah. In general way engineer talking about the process. Yeah, you know, like before kita ada stage 1, 2, 3, 4, 5. Engineering technologies, dia ni engineering technology ni pecah pada dia setakan satu ni je. Dia ter dia apply ni untuk setakan masalah satu ni. Dua ni kita kena refer engineering technologies saya sebut ET lah ET yang lain pula Ini pula yang stage 3 ni kena jumpa ET yang ET yang lain pula ET, ET 3 pula E4 ni So dia boleh berfokus pada tertentu Pada expect in engineering Engineer dia Dia look out everything The whole thing The whole process Okay dia cover E Tapi dia tak Dia mungkin tak boleh source Dia akan minta ET ni datang Okay check ni Selesaikan ni Okay So engineering can be said like You know uh, Untuk Dia panggil earthwork jadi saya sebut uh, ni kan, kerja kerja tanah. Earthwork kerja tanah. So earthwork ni dia kena correct. So engineer, awak jangan expect engineer yang bawa kapal correct, engineer yang bawa Machine pecah-pecahkan batu ke. No, no, no. That, they are technologies yang akan dikontrol oleh engineering technologies. Okay. Uh, so dia akan bawa peralatan orang. So dia akan minta technolo technologies yang akan bawa tu lah. Tapi engineering technologies akan pastikan yang correct tu betul ikut spek uh, dia akan pastikan masalah yang dia nak settlekan tu so on specific things Alright, so I hope you understand uh, in, in terms of in general uh, the difference. Okay. Alright, scientists more focus the no in the knowledge, uh, expansion of knowledge. So their job functions is arranging testing, bot testing, maintaining accurate records, results, use scientific method to do research, emphasize fundamental discovery, planning. So this is more about knowledge, discovering, researching, testing, and then make uh, map finding and then uh, share share their, their knowledge, okay? Uh, macam saya ni saintis lah kiranya dalam kategori saintis tapi saya tak adalah buat research sangat uh, so Kategori saintis ni boleh pecah, pecah lagi adu, uh, academician saya mengajar so this academician uh, Kita kau tengok lebih detail lah tapi can be researcher uh, uh, yang important saya sebutkan ni kita kita fokus pada researcher saintis lah researcher Okay alright so in the next section uh, lesson nanti saya akan bagi contoh situation uh what i have learned i have experienced by by my my self yang melibatkan i have i am as an engineer saya kena bekerja dengan technologists engineering technologists dengan scientist ada beza dia so i'm going to give you a project that i have uh, worked with and kita akan tengok lebih detail nanti Okay so ni ah uh, benda yang sama ya eh, cuma uh, dalam bentuk rumusan uh, table okay this one you have to know lah so engineer ni dia training in design construction use of machine yang ni implements technology within the field of engineering system, expert knowledge. So qualification ni qualification orang Bachelor of Engineering, Bachelor of Engineering Technology ada eh. So if you know there is BN, BN Tech, dia ada B, B, BSC. Ini contohlah civil engineering mechanical, ini automotive electronics. Sekarang ni ada yang precision engineering. Uh, precision ini sangat penting lah. You know you use your phone, smartphone. They are very small but very powerful. Betul so, lah. Function dia sangat power. So how they can they, how can we achieve that? by having precision uh, So, sekarang ada macam itulah. chemistry biology physics and mathematics in conclusions so engineering about put uh, something design something create something okay this one technology is talking about using tools, devices talking about the certain process available and then uh, for scientists knowledge of general truth and laws uh, okay and so in our tutorial session tomorrow, at 9 15, we're going to discuss a bit more on engineering discipline: yeah. civil, chemical, uh, mechanical, and electrical. Okay, alright. Uh, do you have any question, class? I think I have. I think about, about 10 minutes already. Eh, tapi time start for the betul lah saya start. okay, right. start for class Okay. Any any question? Up until now, if you uh, feel shy to ask uh, but through voice, <laughs> you can just chat in the leave any chat in the section. Yes. Uh, engineering, engineering, uh, which engineering, engineering role and function. Oh yang ni uh, still. Alright, this one is still. As I said, this one uh, boleh catat lah kat sini eh. Ah uh, saya saya tanda tadi kan. Okay, yang learning outcome uh, zero one ni cover in lecture CLO1 which can become in your UPS 1 MD. Boleh keluar dalam UPS 1. Yang ni zero uh, point apa ni learning outcome 2 ni in your in your apa this is CLO2. Uh, they will be covered in your PSPM So soalan dia C3, C4 So C3, C4 macam Compare Different Different shape between chemical and mechanical uh, Macam ni uh, Explain uh, Describe Ataupun define Ataupun list out List Three roles Of uh, That have in engineering team uh, Sebut lah Ada engineer Ada engin engineering technologist And then ada scientist uh, ada. Simple question lah Untuk yang ni Okay, so ini kita cover dalam tutorial lah, uh, bukan dalam lecture. Okay, is there any anything else? Okay, okay, okay. okay Alright, so class, before we end our lesson today, uh, I want to share you two things very quickly. Uh, so that this this is not for me actually, this is more for you and actually for you to work as a team. I'm not sure you have you have your uh, you have tried. Ada ke dah you have tried lah. Dah cuba ke macam buat actually you can use the Discord class. Yang Discord awak guna yang saya tunjuk tadi awak dah masuk Discord tu kan. Actually cuba awak nanti awak try nanti lah after this lesson kan. Eh, cuba awak try. Saya dah masuk awak dalam E1, E2, okey. Group, group 1, group 2. Cuba tengok awak dalam tu ada group kan. Eh? Alamak. Excuse me, Mat. <laughs> Sorry yang saya kecilkan ni Sebab my computer is very big My monitor very big dia, dia tak masuk Okay so let me repeat again So In your discord Saya pecahkan awak dalam Group EA1 Group 1 EA2 Group 2 Sama juga Every Everything ada Every group ni ada pecahan Every practicum ada pecahan So you can just Macam like this one EA1 So you can You can use this As your platform To discuss anything With you Among you With your group Macam ni ada EA1 Group 1 ni ada up Aduh, Mbak Alif ada Nurmaria Nurabiatul Adawiyah Okay So, you can use this And then, if you want If you want to make a group voice call Awak boleh guna sendiri Awak boleh pergi kat sini Dekat you punya voice channel ni Awak boleh go sini Awak boleh click je Siapa yang nak Siapa yang nak screenshot ke Siapa Even awak nak cakap voice chat je Voice chat pun boleh juga Voice chat sahaja Tak ada video You can use uh, This platform To help you For your group discussion That I really uh, Suggest you lah In matriculation level I have never seen people yang berjaya secara individu. Ha, <laughs> ada tapi rare lah. Biasanya memang kena work together. And uh, I'm not trying to to make this like uh, racist remark but I have seen uh, Chinese students and Indian students they become they are normally they they yang dia lah yang cemerlang time SPM, time exam dan ni because what I can I can see dia uh, orang buat Study group uh, Of course lah Sama-sama diorang Tapi Sama-sama mereka lah Tapi They achieve the result and, uh, Memang And I, I, I So I can say that In matriculation level Memang awak kena ada group Kena ada study group So this is I have helped you To create this Awak dah ada Dan tolong gunakan Okay So there are two things Yang saya nak jelaskan kepada awak Pertama sekali padlet. I know maybe some of you Uh, pernah pernah guna padlet pernah dengar Siapa pernah guna padlet Tak pernah kan eh? Pernah okay, very good Okay so, alright So padlet is actually a platform like You know like Kat sekolah ke kat mana-mana ke Awak ada board Macam belakang kelas kan ada board Untuk letak information Pernah tak? Pernah tak tengok? Okay, kelas awak kan, kelas, kelas sekolah dulu kan ada kat belakang tu ada board ataupun dekat luar ada board, ada sign board. Macam saya tak tahu panggil panggil board apa tu. Tapi notice board. Sorry, notice board. Ah, sesitu awak tampal-tampal lah. So this work like that. Padlet works like that. Padlet ada apps ni kan? awak boleh download apps dia, awak boleh buka dalam apps. Okay. So ini contoh yang uh, student tahun lepas dah yang dah buat. Okay. So kat sini dia orang share. Dia orang tampal je apa saja. Okay, ini bukan saya buat seorang ni. Ini semua dia orang share-share. Ini Kartik Raj. Ini Hazwan ini Akila. So don't share summary of notes Actually I can share with you but uh, there is a little bit different lah. Dia benda yang sama je. I can share with you to access but that, semua dia paste kat sini. Cuma you can make it structured lah. So tanpa hilang pun awak punya. Macam selalunya kalau awak post kat Facebook, Instagram awak seorang yang nampak ataupun orang yang baca. But this one as a group uh, sebagai Awak boleh pulang lah you want to make like for your class KP okay, African Applicant 1 apa saja not just for okay, buat lah uh, buat yang berbeza-beza awak boleh create your bot Make a palette kan Dia uh, bagi, bagi palette lah Awak boleh lah create your board Yang uh, Apa ni Yang berkaitan lah So actually I'm telling you this I'm telling you this For you to use But later on In my lesson Saya akan gunakan Dari masa ke semasa Untuk saya Create a discussion Ataupun I need your involvement Like this one Lecture of course lah As I said One to one Awak dengar Saya cakap kan Okay mungkin ada satu dua soalan Yang simple-simple Saya jawab sekarang Okay uh, Tapi untuk tutorial session Mungkin saya akan gunakan palette Untuk awak share information Yang awak dapat boleh kelas Macam contohnya Macam contohnya so, Saya I give you a, like Hack Life hack At matriculation So sekarang ni Sekarang ni usah awak, awak baru masuk Tak sibuk sangat Tapi later on takut awak sibuk nanti Dengan exam macam-macam Okay So you you really have You really want to use Our padlet to help you Contoh-contohnya Okay siapa nak buat tutorial Okay kau buat Soalan satu Aku buat soalan dua Aku buat soalan tiga Okay dah kita sembang Share dalam ni So dalam ni awak boleh Letakkan gambar Letakkan awak punya scan Awak buat soalan dalam Awak ni So no everything yang awak kena buat sendiri Memang akan tak sempat Ataupun awak hantar atau nak check Nak bincang dulu betul tak? Okay tak jawapan ni? Uh, something like that You can uh, make this way Bukannya awak I know it, it sounds like Sir tu copy and paste It can it, it, is copy and paste And it's not good If you just copy and paste Literally Tapi if you use copy and paste For for learning Contohnya saya pernah Dulu saya masa matrix Saya tiru kawan saya punya Macam <laughs> Saya akan minta uh, lab work Dia orang Dia orang dah siap report kan Saya minta dia orang hantar Saya minta dia orang hantar Saya minta dia orang Share dengan saya Untuk saya tiru Tapi saya bukan tiru bodoh Saya check So saya akan komen, Nak kat situ Ni kena tukar Ni kena tukar So we work together lah uh, So actually saya tiru apa Saya tiru bentuk dia nak Format Kadang-kadang saya lemah sikit Bukan documentation Tapi saya tahu Apa yang saya nak kena ada dalam tu uh, Wording nak guna ke uh. Saya akan So kita akan discuss kat situ lah So this is how it works lah Padlet And there is another one Yang ini mungkin awak dah familiar ataupun tak familiar okay so you know you have your MOE punya uh, apa nama MOE punya account kan alright so you you can access ataupun awak ada Google Google awak email awak sendiri kan so I'm sure you have you know Google Drive okay saya nak saya nak buat satu demo dengan awak ni alright so I'm gonna make this bigger lah eh? sekejap eh I'm gonna take a bit of your time eh, Sekarang sini, eh sebab I think crucial for you uh, to know a little bit. So, satu lagi saya memang plan nak buat macam session yang ber, berlainan lah session. You know, you are supposedly I have I have class. I have to treat you like you are in matriculation level. So jangan salah faham yang eh? kalau kadang saya contact awak malam ke, saya ajak awak uh, kalau saya buat kelas tambahan ke, I will treat you as like you are in matriculation. Sebab dalam matriculation, of course lah mungkin awak tak boleh bagi commitment 100% tapi siapa yang boleh commitment saya akan saya appreciate lah Siapa yang tak, tak boleh tak ada masalah sebab memang awak kami memang macam-macam Tapi try as much as you best to treat yourself and I will treat you the same As that you are in matriculation So at matriculation level, Awak uh, awak satunya berada dekat college Awak akan berada siang dan malam kat sini So biasa kat college kita akan ada program malam, akan ada taskira Malam akan ada sesi, ada program petang, hari hujung minggu ada program Bukannya hujung minggu tak ada, tak ada, ada, ada aktiviti lah tapi bukannya PDP yang lah. mungkin Melibatkan sport ke mungkin... Melibatkan aktiviti-aktiviti... Macam perbincangan-perbincangan... Study group... So... Awak kena anggap macam tu juga... Otherwise... Awak akan... Uh, I don't know... Uh, akan stuck lah... seorang seseorang So awak kena tahulah... So... Saya ada plan-plan yang... As ketua fellow dan sebagainya... Saya ada plan lah untuk buat... Aktiviti-aktiviti dengan student... So antaranya saya nak... Macam ni lah... Saya... I prefer to use... Uh, times yang... Yang lain lah... Untuk cerita tentang... Teknik belajar... Tips-tips Semelang tips, kat metrik Itu cerita lain lah Tapi saya share kat ni sebab Ini yang awak akan guna nanti So in your google drive Awak boleh create uh, Google docs Okay Ini sebagai contoh Awak boleh buat google docs kan So Saya bagi awak link eh Sekejap eh uh, Saya nak awak Buka link ni sekejap uh, Alamak bila saya buat kelas dengan you ah terus line slow tau saya tak tahu kenapa tadi saya upload line untuk upload punya dokumen 30 40 ni upload tau upload punya speed Oh kena dia ni okey alright so aku kena tahu juga ni anyone with the link make sure awak set anyone with the link so copy link okey try letak kat sini Okay, saya letak dekat dalam eh, kita punya in message, punya in call message. Tu buka kat situ. Okay, cuba awak try type type, it, type, type apa, apa saja kat situ. Yang saya letak eh. Hai, hai, hai. Okay, cuba siapa-siapa letak type apa-apa kat sini. Ha. Catat je apa-apa saja. Contohnya kat saya punya form ni. Boleh tak? Sekejap eh. Uh. Okay, sorry. Saya buat viewer. Okay. Awak kena tukar jadi editor eh. Ada function editor tu. Okay, again. Cuba try sekali lagi. Link yang sama tak? Sama tak link Ah, ha, sama je. Cuba awak edit. Boleh tak? Type je apa saja. Tambah tambah. Kat bawah ke, kat atas ke? Jangan sebelah-sebelah aje, tak nampak. You can see ada nama-nama keluar kat situ nampak? Naufal Hayat, Nur no, Aina. So aku dulu, cuba type something. Tak keluar eh? Okay, see? Now you can see tak? Kalau saya letak tutorial kat sini, boleh tahu awak buat sama-sama, Dengan -sama, kau nak buat. This is one of the important powerful tools yang awak boleh guna untuk buat study group. Selain daripada awak guna Discord, Padlet untuk nota-nota ke, yang ni untuk buat jawapan sama-sama. Untuk siapkan report sama-sama. Contohlah. <laughs> See? Ada ah, dah keluar miau dah tu. Ataupun apa sajalah nota-nota yang awak boleh guna. So you can create for your own class. Tapi saya suggest biar dalam small group. Sebab kalau tengok macam ni ramai-ramai ni, ramai-ramai access jadi pening. So I repeat eh uh, Tapi tak payah repeat lah Nanti awak tengok dalam saya punya Saya akan Ini saya record video ni Saya record Saya akan upload dalam YouTube Awak boleh tengok upload semula Untuk bahagian ini Untuk tengok cara belajar Ini kaedah-kaedah Yang saya boleh share dengan awak This is very powerful Too simple Simple kan eh? Tapi Ini akan bantu awak Okay Alright class uh, I, I'm sorry I'm, uh, I take a few uh, More than uh, About 7 minutes extra Okay huh. Alright Syawal handsome Alright right. Okay Ada apa-apa lagi Ada apa-apa nak tanya tak Okay, yang lain? Okay. Alright. Uh, last last thing. Last kali ni, cover last. In summary. Sebelum kita tangguhkan kita punya kelas kita ni. Uh, nanti saya akan buat session, sesi ikut kelas ni. Saya akan buat ini. Bukan bukan waktu waktu belajar lah. Waktu lain. Saya akan buat session dengan praktik, step praktikum. Uh, because I need to know you. I want to hear from you. I want to see you face, your face. Uh, saya nak tengok lah. So, saya akan buat dalam semua group lah. Saya ingat saya buat dalam Discord Group 1 ni saya akan tengok Saya akan sembang group 1, group 2, group 3 Tapi macam susah je Okay, tapi tu akan saya akan bagi bagi info Waktu yang berlainan Boleh ke? Oh. Okay Alright Okay, thank you class Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh And goodbye Kita tanggungkan tasbih kepada dengan surat Allah Subhanakallahumma wabihamdika Asyadu ala ilahi ilahi ta'asyadu ala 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 ilahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru masuk tadi jangan lupa sign attendance.